Ganggu eh? Salah. Abang tahu jalan ni tak? Bentar. Alamak ni. Tanya dia deh. Saya nak kerja telefon tak? Si. Jalan ni tu bang. Commercial TSB. Ha? Jalan Nautica. Nautica. Ya. Yeah. Sini. Straight lagi. Straight lagi dari Cikal eh. Straight. Tu jalan mati pun. Mana jalan mati? Mana? Bukan tu jalan mati tu. Jalan steady. Jalan straight. Ha. Tak apa tengok tu. Ha, tu jalan mati tu. Jom aku tengok tu. Belok kiri? Ha, belok kiri. Tadi kata straight. Ni kiri. Oh, kiri? Okey. Ha. Straight ke kiri pun? Straight lagi. Jalan tika. Tika? Faham? Ya, betul. Pahang dari mana pak ni? Ya, bukan pahang. Jalan tika. Tak apa, bang. Tak apa. Terima kasih. Oh, ya. Dia tanya kau tak ada? Tahu lah. Tak tahu. Pak tak ada mu jawab tak apa? Ada mati. Ada mati? Ha. Benar, dia tanya mu.